Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail. Qul innallaha yudhillu man yasha' wa yahdi ilaihi man anab. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا Allahumma nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawwartal arda binuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahim. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, insya-Allah kuliah kita pada malam ini kita tumpukan kepada persoalan gelaran dan pangkat yang tertinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Gelaran dan pangkat yang tertinggi di sisi Allah pernah dikurniakan kepada para nabi-nabi dan rasul-rasul, para wali Allah. Gelaran yang Allah kurniakan kepada para nabi dan rasul menggunakan kalimah yang mempunyai makna yang paling rendah dalam sistem sosial manusia. Karena pangkat dan gelaran yang tertinggi di sisi Allah dikurniakan kepada para nabi dan rasul ialah hamba. Sedangkan kalimah hamba ni dalam sosial manusia ialah golongan yang paling rendah. Sepatutnya raja. Raja, kita semua kali tahu, manusia yang mempunyai kedudukan sosial yang paling tinggi. Tapi hamba adalah sebaliknya. Nabi Allah Sulaiman alaihissalam disebut oleh Allah dalam Quran dengan firman-Nya, Ni'mal abdu innahu awab. Sulaiman alaihissalam itu adalah sebaik-baik hambaku. Innahu awab. Karena sesungguhnya Sulaiman alaihissalam itu awabun. Awab bermaksud Nabi Allah Sulaiman alaihissalam itu benar-benar kembali kepada Allah, tunduk kepada Allah sebagai hambanya, sebaik-baik hambanya yang sentiasa taat kepada titah perintah Allah Subhanahu wa taala, bersih daripada melakukan dosa. Itulah awab. Awab ini daripada kalimah aubah. Aubah bermakna taubat para nabi dan rasul. Kalau kita taubat lebih tinggi sikit daripada taubat, iaitu taubat yang sempurna, inabah. Jadi bagi selain daripada nabi dan rasul, taubatun atau inabatun. Tetapi bagi nabi dan rasul
aubatun. Jadi Nabi Sulaiman alaihissalam yang telah mencapai aubah disebut awab. Ni'mal abdu innahu awab. Jadi Nabi Sulaiman alaihissalam dikurniakan oleh Allah gelaran pangkat yang sangat tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tapi menggunakan kalimat abdun, hamba. Begitu juga Nabi Allah Ayub alaihissalam pun disebut oleh Allah dengan sebutan yang sama. Ni'mal abdu innahu awab. Dan Nabi kita Muhammad SAW, saya fikir tuan-tuan sudah maklum, Nabi kita Muhammad SAW juga dapat title, dapat gelaran hamba. Hamba Allah. Dalam ayat yang pertama surah Isra, Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi. Maha suci Allah yang mengisrakan hambanya, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitulah seluruh nabi-nabi dan rasul-rasul dikurniakan oleh Allah gelaran dan pangkat yang gelaran yang tertinggi, yaitu dengan gelaran hamba. Para wali-wali Allah juga digelarkan oleh Allah sebagai hambanya. Dalam sebuah hadis qudsi, Allah SWT berfirman, Man adali waliyan faqad azantu bi harbi. Wa ma taqarraba 'abdi ilayya bi syai'in uhibbahu mimma aftaratuhu 'alaihi. Wa la yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Wa idza akhbabtu kuntu sami'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yubsitu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Fa idza sa'alani la'u'tiyannahu fa idza ista'adzani la'u'idzannahu. Saya fikir tak perlulah saya nak terjemahkan hadis kursi yang panjang ini. Tapi dalam hadis ini Allah menerangkan tentang kedudukan wali Allah yang tinggi. Juga digelarkan oleh Allah wala yazad dengan gelaran apa? Abdi. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Hamba-hambaku iaitu para wali Allah itu sentiasa menghampirkan diri kepada aku dengan melakukan perkara-perkara yang sunat. Jadi hadis qudsi ini juga jelas menerangkan bahawa wali-wali Allah juga diberi title hamba. Walaupun kalimah hamba itu dalam sosial manusia menunjukkan apa itu tingkat sosial yang rendah, paling rendah. Kalau dalam sistem di zaman jahiliyah, hamba itu tidak ada mempunyai apa-apa hak. Makan minumnya boleh ditentukan di tangan tuannya, pakaiannya. Kalau sehari dapat 1,000 dia bekerja, seluruh 1,000 itu tuannya punya. Hamba itu 1 sen pun tidak ada hak. Sampai begitu ya, hamba. Tempat tidurnya, pakaiannya, seluruh keperluannya ditentukan oleh tuannya. Kalau tuannya baik, baiklah didapat. Kalau tuannya sebaliknya, memang teruklah hidup sebagai seorang hamba. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, perkara ini mungkin tuan-tuan dah maklum. Sengaja saya sebutkan kerana ada tujuan yang lain. Kita sebagai umat Nabi Muhammad
seorang Muslim, seorang mukmin sentiasa diberi peluang oleh Allah untuk menerima derajat kebesaran, kedudukan yang tinggi di sisi Allah, yaitu title hamba. Umat Nabi Muhammad di zaman awal ramai yang berjaya mencapai title hamba. Tapi umat Nabi Muhammad di akhir zaman seperti kita, sedikit saja bilangannya. Sebab umat Nabi Muhammad di akhir zaman ini sudah tidak dapat memahami tawaran yang Allah tawarkan kepada kita semua, yaitu title hamba, pangkat yang tertinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam ayat 27 hingga 30 suratul Fajr. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, fadkhuli jannati. Ayat 27 hingga 30 suratul Fajr ini bukan hanya Allah Subhanahu wa taala berjanji akan kurniakan kita pangkat yang tertinggi, yaitu pangkat hamba di sisi Allah. Tapi Allah juga tegaskan akan diberi keridhaan, menjadi orang yang diredai dan reda terhadap Allah, hampir kepada Allah, menjadi ahlullah, dan juga sentiasa hidup dalam kebahagiaan yang sebenar. Wahai jiwa, wahai roh, wahai hati yang mutmainnah, irji'i ila rabbiki, kembalilah kamu kepada Tuhan kamu. Bila kita kembali kepada Allah zahir dan batin, maka kita disebut oleh ulama tasawuf menjadi apa? Ahlullah wa khasatuhu wa julasa'uhu. Ahlullah, kita menjadi keluarga Allah. Wa khasatuhu, manusia yang khusus di sisi Allah. Wa julasa'uhu, dan manusia yang hampir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, disayangi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, reda dalam keadaan reda dan diredai oleh Allah. Fadkhuli fi ibadi, inilah Allah masukkan kita ke dalam golongan para hambanya. Fadkhuli jannati, masuklah dalam surgaku. Tengah ulama tasawuf menjelaskan maksud fadkhuli jannati, masuklah ke dalam surgaku, yaitu jannatani, dua surga. Bagaimana yang Allah sebutkan dalam firman-Nya, Bismillahirrahmanirrahim, waliman khafa maqama rabbi jannatan, dan bagi orang yang benar-benar takut kepada kebesaran Tuhannya Allah, dua surga. Apakah dua surga ini? Ulama tasawuf mengistilahkan jannatul ajilah
wa jannatul ajilah. Pertama, surga ketika kita hidup di dunia ini. Kedua, surga nanti di akhirat. Surga ketika hidup di dunia ini ialah musyahadah terhadap Allah dengan basirah, dengan pandangan hati atau pandangan roh. Dan surga di akhirat ialah memandang Allah dengan mata kepala. Seperti yang Allah sebut dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim, wujuhun yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Wajah-wajah mereka ketika itu di hari akhirat berseri-seri karena mata kepala mereka memandang zat Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang dimaksudkan wadkhuli jannati, masuklah ke dalam surgaku, iaitu dua surga, jannatul ajilah, surga yang sekarang dalam hidup di dunia musyahadah terhadap Allah, akan berasa bahagia, puncak kebahagiaan manusia ketika di dunia. Seperti yang Rasulullah sebut dalam sebuah hadisnya, antara tiga perkara yang aku sangat suka ketika aku hidup di dunia ini ialah qurratu aini bis solah. Antara tiga perkara yang aku sangat suka dalam hidup aku ini di dunia ini ialah sejuk mata hatiku di dalam solat. Ketika Rasulullah berada dalam solat, ketika itulah Rasulullah merasakan di puncak kebahagiaannya, karena ketika itu seluruh zahir batin Rasulullah tertumpu kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah surga jannatul ajilah, surga ketika hidup di dunia, iaitu musyahadah terhadap Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan sekalian, Allah Subhanahu wa taala dalam ayat 27 hingga 30 tadi bukan hanya semata-mata memberi pengharapan yang begitu rupa kepada kita supaya kita menjadi hamba-Nya, menerima title dan pangkat setinggi-tingginya. Tapi di samping itu Allah SWT telah pun menggariskan jalan yang terang, panduan yang jelas, yang kalau kita gunakan memudahkan kita untuk menerima title hamba Allah ini. Tadi dalam mukaddimah kuliah saya bacakan dua ayat. Tak salah saya ayat 27 dan 28 surah Ar-Ra'd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul inna Allah yudhillu man yasha' wa yahdi ilahi man anab. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Dalam dua ayat inilah tuan-tuan, kalau kita pahami, inilah kaedah, inilah cara yang mesti kita lalui, yang memudahkan kita akan dikurniakan oleh Allah title hamba, pangkat yang tertinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya Muhammad, kau beritahulah kepada umatmu, sesungguhnya Allah menyesatkan sesiapa yang dikehendaki untuk disesatkan. Dan Allah sentiasa memberi hidayat bagi sesiapa yang melakukan inabah, yang menjadi seorang munibun ilahi. Mereka itu ialah orang-orang yang beriman
beramal soleh, hati mereka mutmainnah dengan zikrullah. Ketahuilah sesungguhnya dengan zikrullah hati menjadi mutmainnah. Kalau kita ringkaskan tuan-tuan, dua ayat ini, jalan yang Allah gariskan untuk kita lalui supaya kita mudah dapat kurniaan daripada Allah, title yang setinggi-tingginya, pangkat setinggi-tingginya, iaitu title hamba, pangkat hamba di sisi Allah. Ada 4 kewajipan yang sepatutnya kita lakukan. Dan daripada 4 ni, 2 sudah pun kita lakukan sungguh-sungguh. Tapi yang 2 lagi kita abaikan. Yang telah kita lakukan, beriman. Kedua, beramal soleh. Kenapa kita sudah lakukan? Sebab kita sudah sungguh-sungguh belajar akidah, aspek iman. Kita dah belajar bersungguh-sungguh. Sebab itu kita beriman. Zakat yang ada. Begitu juga yang kedua, kita belajar sungguh-sungguh bab ibadat. Sebab itulah 2 aspek ini, beriman dan beramal soleh, insya-Allah sudah ada. Tapi 2 aspek lagi tuan-tuan, mungkin kita abaikan. Apa dia? Taubat kita. Walaupun mungkin kita sudah, sudah merasakan sudah bertaubat sekian lama. Saya ini sudah bertaubat sejak umur 20. Sekarang umur 60. 40 tahun saya sentiasa taubat. Tapi soalnya tuan-tuan, adakah taubat kita itu diterima oleh Allah? Adakah taubat kita itu mengikut sunnah? Karena kalau mengikut sunnah, taubat yang diterima oleh Allah, mudah diterima oleh Allah, ialah taubat yang terpimpin. Jadi, adakah kita taubat selama ini dengan taubat terpimpin? Ataupun kita taubat sendiri-sendiri? Di dalam sunnah, tuan-tuan, dan apa yang dilalui oleh sahabat, sahabat apabila bertaubat, dipimpin oleh Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Lau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka wa yastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu la wajadullaha tawwabar rahima. Ayat ini menceritakan di zaman hidupnya Rasulullah, bila sahabat sedar melakukan dosa, mereka akan berlari cari Rasulullah, jumpa Rasulullah, bertobat di depan Rasulullah, istighfar terus di depan Rasulullah, dan mereka merasa menyesal, buat berbagai janji pada Rasulullah, lalu mereka minta Rasulullah supaya Rasulullah mintakan keampunan daripada Allah untuk diri mereka. Karena itulah maka Allah sebutkan di akhir ayat itu, la wajadullaha tawwabar rahima. Bukan saja taubat mereka itu diterima oleh Allah, mudah diterima oleh Allah, tapi mereka akan dikurniakan oleh Allah berbagai rahmat. Taubatnya mudah diterima, dikurniakan oleh Allah berbagai rahmat. Mungkin kita pernah mendengar cerita bagaimana setengah sahabat bertaubat. Bukan saja taubat sahabat itu diterima, tapi dapat pahala yang besar. Pahala mereka yang bertaubat itu
boleh memberi syafaat, boleh memberi keberkatan dan boleh menyelamatkan orang-orang Islam yang lain. Kita tentu masih ingat seorang perempuan yang berzina yang akhirnya dihukum rejam sampai mati. Lalu Rasulullah SAW perintahkan supaya dimandikan, dikafankan, disolatkan, ditanamkan. 4 perkara yang wajib dilakukan. Bila setengah sahabat mendengar perintah Rasulullah, mereka yang ragu atau yang mau minta penjelasan daripada Rasulullah, ya Rasulullah, orang berzina pun dilakukan 4 perkara ini juga, ya Rasulullah. Maka Rasulullah jawab, adakah kamu tahu pahala taubat perempuan ini begitu besar, sehingga pahala taubatnya itu boleh memberi syafaat 70 orang yang sepatutnya masuk ke neraka. Boleh, ya, 70 orang ini akan dimaafkan oleh Allah, diampunkan oleh Allah, dimasukkan ke dalam surga. Ini kan satu cerita yang jelas, ya, bahwa taubat yang terpimpin itu mudah diterima dan diberi rahmat oleh Allah sebanyak-banyaknya. La wajadullah tawwabar rahimah, nascaya mereka temui Allah itu maha menerima taubat dan sentiasa mencurahkan rahmatnya. Cuba di zaman kita ini, orang bertaubat biasanya gaya sendiri, ikut gaya sendiri. Dengan membanyakkan istighfar, lalu tinggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Jarang orang bertaubat dengan cara taubat terpimpin. Jadi, syarat yang ketiga itu bersih daripada dosa, taubatnya diterima oleh Allah, ditingkatkan oleh Allah ke tingkat inabah. Tadi syarat yang pertama beriman, kedua beramal soleh, yang ketiganya bersih daripada dosa, taubatnya diterima dan ditingkatkan oleh Allah ke tingkat inabah. Wa yahdi ilaihi man anab. Masalah taubat ini pun mungkin ramai di antara kita tidak lepas. Sebabnya, karena taubatnya tidak dipimpin. Taubatnya tidak dipimpin. Sebab itu tuan-tuan, kalau tuan-tuan ada pengalaman mengenai pemulihan ketagihan dadah, selain daripada berbagai langkah yang telah dibuat, ada langkah-langkah tertentu, yaitu penagih-penagih ini akan terus diawasi, dipimpin. Barulah penagih dadah itu dapat benar-benar melepaskan diri. Ini membuktikan bahawa taubat itu perlu secara terpimpin. Dan perbahasan mengenai taubat terpimpin ini memang panjang lebar di dalam ilmu tasawuf. Kemudian syarat yang keempatnya, wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Hati mutmainnah dengan zikrullah. Nah, ini pun jarang yang ada. Jadi 4 syarat untuk menerima pangkat dan kurniaan daripada Allah, derajat yang tertinggi, yaitu pangkat hamba, yang mesti ada 4 syarat. Rata-rata orang mukmin di zaman sekarang ada 2 syarat, beriman dan beramal soleh.
Kerana mereka bersungguh-sungguh belajar fiqh, belajar tauhid. Tapi taubat tidak lulus. Taubat masih menjadi masalah. Begitu juga syarat yang keempat, hati mutmainah dengan zikrullah. Mungkin kita rasa saya dah banyak zikir, rajin berwirid. Zikrullah yang mampu menjadikan hati mutmainah itu ialah zikir yang terpimpin juga. Bukan sebarang zikir, bukan sebarang wirid. Sebab itu kalau kita baca kitab-kitab tasawuf dalam bab zikir, zikir itu ada dua jenis. Zikir khasanat dan zikir darajat. Zikir yang bila kita lakukan menjadikan hati kita mutmainah ialah zikir darajat. Adapun zikir khasanat ialah wirid-wirid biasa. Wirid-wirid biasa. Wirid-wirid biasa itu kita akan dapat pahala, dapat kebaikan isi Allah. Tapi untuk menjadikan hati kita mutmainah itu bukan dengan cara zikir khasanat, mesti dengan zikir darajat. Zikir darajat inilah yang khusus diajarkan oleh Rasulullah. Seperti yang pernah saya ceritakan, mungkin dalam kuliah-kuliah saya yang lepas di sini atau di mana-mana. Sayyidina Ali bila dapat melihat Rasulullah tidak disibukkan oleh sahabat seperti biasa, Sayyidina Ali mendekati Rasulullah lalu minta diajar. Ya Rasulullah, dullani ala aqrabut turuqi ila Allah wa as'ala ala ibad wa afdaliha inda Allah. Ya Rasulullah, ajarkanlah kepada aku satu cara, satu kaedah amalan, satu tarekat yang bila aku amalkan sangat dekat untuk sampai kepada Allah. Sangat mudah diamalkan oleh para hamba Allah dan paling afdal di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bila diamal, cepat sampai kepada Allah. Apa makna cepat sampai kepada Allah? Sampai kepada Allah ni makna, tuan-tuan, sampai kepada Allah ni maknanya ilmunya cepat ditingkatkan oleh Allah kepada makrifah. Karena orang yang dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah, orang tersebutlah benar-benar kenal Allah, menjadi orang yang hampir kepada Allah. Sebab itulah Sayyidina Ali dalam kitabnya Nahjul Balaghah, dia menegaskan awaluddin haqqan ma'rifatullah. Titik awal agama yang sebenar ialah ma'rifatullah. Jadi Sayyidina Ali minta Rasulullah ajarkan satu amalan, bila diamalkan sangat dekat untuk sampai kepada Allah, mengenal Allah, dapat ma'rifatullah. Seterusnya menjadi hamba Allah. Amalan itu paling mudah, tak susah. Ketiganya paling afdal. Maka Rasulullah kata, ya Ali alaika bimuda wa manti zikrillah sirran wa jahran. Kalau engkau mau amalan yang kau sebutkan itu, ya Ali, wajiblah di atasmu sentiasa zikrullah, sentiasa berzikir. Kekal berzikir terus menerus. Sama ada secara sir dalam hati tak ada suara, ataupun jihar ada suara. Kalau Sayyidina Ali ragu, tuan-tuan, kita lagi ragu sekarang ini. Sayyidina Ali macam ada sesuatu masalah.
Bukan dia tak percaya. Ini yang ajar Rasulullah. Tapi terpaksa dia luahkan apa yang ada dalam hati dia. Apa kata Sayyidina Ali? Ya Rasulullah, wan nasu dzakirun fa khassani bi syai'in. Ya Rasulullah, zikir ni orang ramai dah buat dah. Yang aku maksudkan, engkau ajarkan kepada aku satu amalan yang khusus untuk aku. Ni tuan-tuan ni. Baik jugalah Sayyidina Ali tanya. Kalau Sayyidina Ali tak tanya, kita tak dapat panduan. Lalu Rasulullah menjawab, ya Ali, apa yang kau alami sekarang ini ya Ali, sudah dialami oleh Nabi Musa AS. Ketika Nabi Musa minta kepada Allah amalan yang khusus bagi dirinya, Allah perintah kepada Nabi Musa, ya Musa, engkau sebutlah la ilaha illallah. Maka Nabi Musa jawab, ya Allah, yang aku masukkan amalan yang khusus untuk aku. La ilaha illallah ni semua hamba-Mu sudah sebut, ya Allah. Maka Allah berfirman kepada Nabi Musa, wahai Musa, kalau engkau letakkan la ilaha illallah di sebelah dajin, dunia dengan segala isinya, langit dengan segala isinya, dan apa saja yang ada di antara langit dan bumi di sebelah lagi dajin, nascaya engkau dapati la ilaha illallah lebih berat. Dengan itu maka Nabi Musa beramalah la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Dah. Okay. Jadi cerita Nabi Musa tadi, Nabi Musa pun akurlah. Dia beramalah dengan la ilaha illallah. Inilah yang dimaksudkan oleh Rasulullah. Afdalu ma qultuhu wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Seafdal-afdal yang aku sebut dan nabi-nabi sebelum aku sebut ialah la ilaha illallah. Maka akhirnya Sayyidina Ali diajarlah oleh Rasulullah zikir la ilaha illallah. Padahal Sayyidina Ali sudah biasa dengan la ilaha illallah. Kenapa perlu belajar lagi? Rasulullah talqinkan zikir la ilaha illallah. Dalam hadis itu Rasulullah dikatakan menyebut, wa qala Rasulullah SAW la ilaha illallah salasata marratin muqmidan ainaihi rafi'an sautahu wa ali yasma'. Maka Rasulullah pun menyebutkan la ilaha illallah sebanyak 3 kali dalam keadaan mata kedua-dua matanya kejam. Kalau tuan-tuan baca panduan zikir Imam Ghazali, zikir itu tidaklah di dalam gelap. Kalau terang, tempat itu kejam mata. Ini dalil. Muqmidan ainaihi rafi'an sautahu, menguatkan suara dan Sayyidina Ali dengar. Lepas itu Sayyidina Ali lakukan. Inilah zikir-zikir yang seperti inilah tuan-tuan, yang bila kita amalkan boleh menjadikan hati kita ini mutmainnah. Dan amalan zikir ini sebenarnya sudah diistihadkan oleh ulama tasawuf.
sudah siap. Kalau solat, kalau puasa, ibadat-ibadat lain termasuklah haji, diistihadkan oleh fuqaha, ulama fiqh, kan kita senang. Nak haji dah ada. Nak solat ikut mazhab Syafi'i dah ada. Semua dah ada. Jual beli nikah kahwin semua ada. Kan senang. Begitulah dalam bab zikir. Sudah diistihadkan oleh ulama tasawuf. Senang kita. Tapi yang di masalah kita sendiri. Tak mau belajar. Inilah. Yang jadi masalah kita sendiri tidak mau belajar. Kenapa tak mau belajar? Karena sudah beriman dan beramal soleh. Sudah cukup. Ya. Lalu, zikir ini sunat. Bila sunat, perkara yang baik dibuat dapat pahala, ditinggal tidak berdosa. Tetapi tuan-tuan, kalau kita lihat dalam syarat untuk mendapat title hamba Allah tadi. Pertama, taubat kita mesti diterima oleh Allah, meningkat kepada inabah. Yang kedua, beriman. Ketiga, beramal soleh. Keempat, hati mutmainah dengan zikrullah. Maka zikrullah itu hukumnya wajib. Tanpa zikrullah, hati tak akan mutmainah. Bila Allah sebut wa tatma'innu qulubuhum bizikrillah, janganlah beramal dengan lain. Janganlah dengan puasa. Mestilah dengan zikrullah. Zikrullah yang telah diistiadkan oleh ulama tasawuf. Saya pernah buat kajian, tuan-tuan. Kajian saya ini pun baca kitab. Ada 2-3 kitab yang saya baca tentang sejarah zikir. Saya nak habiskan ini sekejap. Kita dah dengar apa. Mungkin dalam 1-2 minit untuk menutup kuliah. Dalam sebuah kitab, tuan-tuan, kitab ini dianggap antara kitab tasawuf yang paling awal. Iaitu kitab Kashful Mahjub. Pengarangnya bernama Syekh Hujairi. Makamnya ada di Lahore. Dia meninggal dunia tahun 465 Hijrah. Di dalam kitab ini, Syekh Hujairi ada menjelaskan bahawa di antara abad ketiga dengan pertengahan abad keempat Hijrah sudah terdapat 10 aliran tarekat. Jadi tarekat ini bukan baru. Di antaranya apa? Tarekat Mukhasibiyah. Dinisbahkan kepada Abu Kharis Al-Mukhasibi, meninggal dunia tahun 243 Hijrah. Ajaran-ajaran tarekatnya zikir ini ada dalam buku yang dikarangnya Ar-Ri'ayah li Huquqillah. Ada dalam kitabnya yang lain Risalah Al-Mustarsidin. Ada satu lagi kitab yang bernama Adabun Nufus. Dan sampai sekarang kitab ni ada. Yang saya 3 kitab ni ada. Jadi masalah zikir-zikir tarekat ni bukan masalah baru, tuan-tuan. Yang kedua, tarekat Taifuriyah. Dinisbahkan kepada Syekh Abu Yazid Bustami, meninggal dunia tahun 262 Hijrah. Masjidnya sampai sekarang ada. Makamnya itu di depan sebelah kiri. Makam gurunya itu di tengah, di dalam masjid. Masjidnya itu sekarang digunakan berzikir. Jawatan kuasa yang mengendalikan masjid Abu Yazid Bustami ini, tuan-tuan, berzikir. Tarekat yang diajarkan, tarekat Taifuriyah. Dia meninggal dunia 262 Hijrah. Begitulah. Semuanya ada 10 tarekat. Abad ketiga, abad keempat. Jadi karena itu kita tidak boleh ragu, tuan-tuan, tentang zikir-zikir dalam tarekat ni. Akhir sekali untuk menutup kuliah pada malam ni, amaran keras yang diutarakan oleh seorang sufi, meninggal dunia 900
973 Hijrah di Kota Kahirah, yaitu Syekh Abdul Wahab Sya'rani. Dalam kitabnya Anwarul Qudusiyah, kitab ini sudah diterima ke bahasa kita dengan title Cahaya Kudus. Beliau menyebutkan begini, iyyaka an taqula inna at-turuqa as-sufiyya lam ya'ti biha kitabun wala sunnatun fa innahu kufrun. Awas, jangan sekali-kali Anda mengatakan bahawa tarekat-tarekat yang diamalkan, diajarkan oleh orang-orang sufi itu tidak ada dalilnya sama sekali daripada kitab dan sunnah. Siapa bercakap begitu, kufur dia. Ini bukan cakap saya. Saya kotkan kata-kata Syekh Abdul Wahab Sya'rani dari kitabnya Anwarul Qudusiyah. Jadi kesimpulannya, siapa ada 4 syarat ni, insya-Allah dapat kurniaan daripada Allah dengan dipanggil, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi fadkhuli jannati. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna. ولآبائنا ولأمهاتنا لإخواننا لأخواتنا ولذوي الحقوق الواجب علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.